Malaysia bakal jadi macam Korea jika perancangan PMX menjadi Malaysia bakal jadi hub semikonduktor global tau Korang tahu tak, Malaysia telah berjaya menarik pelaburan daripada syarikat gegasi teknologi seperti Intel, Infineon yang telah melabur sebanyak 7 bilion dekat Malaysia. Bila kerajaan umumkan pelaburan yang diluluskan adalah tertinggi dalam sejarah kita 329.5 bilion ringgit pada tahun 2023 ramai yang pertikaikan pengumuman ini. Buat apa pelabur nak datang ramai-ramai ke Malaysia ni? Google labur 9.4 bilion ringgit lagi di Malaysia. Ini adalah pelaburan terbesar mereka di Malaysia setakat ini. Apa impak ekonomi ataupun ekonomi impak pelaburan ini? Limpahan kepada ekonomi kita dijangkakan dalam lingkungan 15 bilion ringgit termasuklah sekitar 26,500 pekerjaan bukan sahaja dari pelaburan langsung malah dari pembangunan ekosistem yang menyokong dan di... kita baru sahaja catat rekod pelaburan tertinggi dalam sejarah 378.5 bilion ringgit pelaburan diluluskan pada 2024, naik 14.9% dari tahun 2023. Kenapa tiba-tiba gergasi teknologi dunia, syarikat yang biasa memilih negara besar, ekonomi kukuh dan pasaran lebih luas, kini mula rebut Malaysia? Apa sebenarnya yang mereka nampak? Soalan ini makin hangat bila beberapa syarikat global mula memindahkan operasi, pusat data dan pelaburan bernilai berbilion ringgit ke Malaysia. Sedangkan negara jiran yang selama ini dianggap lebih dominan perlahan-lahan ditinggalkan. Dalam video ini, kita akan bongkar faktor sebenar yang buat Malaysia jadi pilihan mengejutkan. Adakah kerana kestabilan, infrastruktur, tenaga kerja atau Malaysia sebenarnya ada rahsia yang dunia baru mula perasan? Ramai pelabur luar sendiri mengaku, "Kami tak sangka Malaysia bergerak secepat ini." Dan yang buat lagi mengejutkan, beberapa negara jiran mula rasa tekanan kerana pelabur kini mula memandang Malaysia sebagai destinasi teknologi yang lebih selamat, lebih konsisten dan lebih menguntungkan untuk jangka panjang. Jadi, kalau anda nak tahu kenapa nama Malaysia tiba-tiba jadi buah mulut dunia teknologi dan apa yang buat negara kita kelihatan lebih menarik berbanding negara jiran, teruskan menonton. Jawapannya mungkin buat anda sendiri bangga. Malaysia bakal jadi macam Korea jika perancangan PMX menjadi Malaysia bakal jadi hub semikonduktor global tau Korang tahu tak, Malaysia telah berjaya menarik pelaburan daripada syarikat gegasi teknologi seperti Intel, Infineon yang telah melabur sebanyak 7 bilion dekat Malaysia ni. Tapi sebentar aku nak share something. Korang tahu tak, Malaysia dengan Korea dulu sama level je. Malaysia dengan Korea Selatan dulu pun ada masalah middle income trap. Pada tahun 1960-an, GDP per Korea dengan Malaysia hampir kurang sama je. Tetapi Korea berjaya melonjakkan ekonomi mereka keluar daripada middle income trap sebab apa? Sebab mereka melabur banyak dalam inovasi dan teknologi. Yalah mungkin kegagalan polisi sebelum ni yang menyebabkan kita tak dapat ikut turut serta macam mana Korea Selatan buat. Tapi orang buat kata orang putih, better late than never. Sekarang ni, PMX cuba nak catch up dengan negara-negara maju ni, nak keluar daripada middle income trap ni. Aku bagi beberapa contoh pencapaian kita sekarang ni. Yang pertama, Nvidia telah memulakan pembinaan pusat data AI yang bernilai 4.3 bilion US dollar di Malaysia. Selain itu Texas Instruments pula ada plan nak bina dua pusat pemasangan semikonduktor baru yang bernilai 3.1 bilion US dollar. Dan kalau kita tengok banyak lagi pelaburan lain yang Malaysia telah berjaya dapatkan. Contohnya daripada Bosch, AT&S, Ericsson dan juga syarikat Simtek daripada Korea Selatan. Sekarang ni kerajaan sedang menyasarkan untuk mendapatkan RM107 bilion pelaburan untuk menjadikan Malaysia sebagai hub semikonduktor global. Sekarang ni pun Malaysia dah cukup bagus. Kita dah pegang around 13% industri semikonduktor. tetapi semua itu dalam low, lower value chain sekarang ni usaha kita adalah untuk menaikkan economic value chain dalam industri semikonduktor. barulah kita boleh hasilkan pekerjaan yang lebih berkemahiran tinggi dan kita dapat berikan gaji yang lebih baik untuk pekerja Malaysia Google Labur 9.4 bilion ringgit lagi di Malaysia. Ini adalah pelaburan terbesar mereka di Malaysia setakat ini. Apa impak ekonomi ataupun ekonomi impak pelaburan ini? Limpahan kepada ekonomi kita dijangkakan dalam lingkungan 15 bilion ringgit. Termasuklah sekitar 26,500 pekerjaan bukan sahaja dari pelaburan langsung, malah dari pembangunan ekosistem yang menyokong dan dirangsang oleh pelaburan tersebut. Kat mana lokasi pelaburan Google ini? di Almina Business Park, taman industri yang dibangunkan oleh Sime Darby Properties. Pelaburan ini termasuklah pembangunan pusat data Google yang pertama dan juga rantau Google Cloud untuk memenuhi permintaan perkhidmatan awan yang semakin meningkat bukan sahaja di Malaysia, malah di seluruh dunia. Google juga akan membangunkan program literasi AI untuk para pelajar dan pendidik di Malaysia. MITI akan terus berusaha menarik pelaburan berkualiti bagi mewujudkan pekerjaan bergaji tinggi untuk rakyat Malaysia. Kita baru sahaja catat rekod pelaburan tertinggi dalam sejarah. 378.5 bilion ringgit pelaburan diluluskan pada 2024 naik 14.9% dari tahun 2023 dan 6700 projek di seluruh negara dan yang paling best lebih 207000 peluang pekerjaan baru alhamdulillah rezeki melimpah walaupun ekonomi dunia bergolak malaysia ni tetap steady pelabur-pelabur percaya -pelabur dengan kita pelaburan domestik 208.1 bilion ringgit Pelaburan luar negara pun mantap, 170.4 bilion ringgit. Negara mana yang paling banyak melabur tahun lepas? Amerika Syarikat mendalui dengan 32.8 bilion ringgit. Di rapat oleh Jerman, China, Singapura dan Hong Kong. Semuanya yakin dengan potensi Malaysia. Negeri mana pula yang paling power tarik pelaburan? Selangor 101.1 bilion ringgit, Kuala Lumpur 91.5 bilion ringgit, Johor, Kedah dan Penang juga berjaya menarik pelaburan yang tinggi untuk negeri masing-masing. Negeri lain macam mana? Ada pelaburan tetapi bukan top 5. Jom sama-sama kita bangunkan Malaysia. Inilah masa depan kita. Today, Amazon Web Services AWS announced the launch of the AWS Asia Pacific region to be grounded here in Malaysia. This is a long-term commitment and investment aws is making aws plan 29.2 billion ringgit investment is among the largest such investments made by a global technology company into malaysia this follows a number of other recent investments announced since december 2023 by global technology leaders such as nvidia google microsoft infineon and many more these investments are recognizing the achievements made by the madari government to create and curate an attractive, open, and transparent investment environment. There are several components to this new relationship with AWS. One, AWS will invest to build physical data centers in Malaysia, becoming one of Amazon's trusted 34 launch regions across its global infrastructure map. Two, over 3,500 Malaysian jobs will be directly created. From these new data centers. These jobs, including construction, facility maintenance, engineering, telecommunications, and others within our broader economy, will be part of the high value AWS supply chain. And three, as part of this new relationship, AWS has signed, has signed a cloud framework agreement with the Malaysian government. to boost cloud adoption within the public sector. We welcome AWS to Malaysia. We are excited for the potential this new investment and potential for new innovation resulting from technology transfer, learnings and more will bring. Malaysia terletak di tengah-tengah Asia Tenggara menjadikannya lokasi yang sangat strategik untuk pelaburan. Dengan infrastruktur yang canggih dan pelabuhan yang efisien, Malaysia menjadi hub pengangkutan utama di rantau ini. Pelabur dari seluruh dunia tertarik dengan potensi pasaran yang besar dan tenaga kerja yang berkemahiran. Selain itu, kedudukan geografi Malaysia memudahkan akses ke negara-negara jiran seperti Singapura, Thailand dan Indonesia. Ini bukan sahaja meningkatkan perdagangan tetapi juga memperkukuh hubungan ekonomi. Malaysia dengan kepelbagaian budayanya juga menawarkan persekitaran yang unik untuk perniagaan berkembang. Investasi digital yang masuk ke Malaysia berhasil mendorong ekonomi negara tersebut. Yang terbaru ada perusahaan Oracle yang berencana investasi sebesar 6,5 miliar dolar atau sekitar 99,31 triliun rupiah untuk mendirikan fasilitas layanan cloud pertama di Malaysia. Perusahaan teknologi asal Amerika Serikat Oracle menjadi investasi tunggal terbesar di Malaysia. Oracle menyatakan layanan cloud di Malaysia ini akan membantu organisasi memodernisasi aplikasi, memindahkan beban kerja ke cloud, berinovasi dengan data, analisis dan kecerdasan buatan atau artificial intelligence. Sebelumnya, Microsoft, Nvidia, Google dan ByteDance juga telah mengumumkan investasi digital senilai miliaran dolar Amerika Serikat ke Malaysia sejak tahun lalu. Adapun dengan adanya sejumlah investasi digital di Malaysia membantu kondisi ekonomi negara ini tumbuh lebih kencang. Dalam dua kuartal terakhir, ekonomi Malaysia tumbuh melebihi proyeksi analis. Di kuartal 2 tahun 2024, PDB Malaysia naik 2,9 persen melampaui proyeksi analis dan ringgit Malaysia juga menjadi mata uang berkinerja terbaik di Asia. Kita baru saja dapat angka rasmi dan prestasinya memang luar biasa. Dalam 9 bulan pertama tahun 2025 ini saja, Malaysia berjaya menarik pelaburan yang diluluskan sebanyak 285.2 bilion ringgit. Ini adalah peningkatan 13.2% berbanding dengan tahun lepas. Maknanya keyakinan pelabur dari seluruh dunia terhadap Malaysia terhadap ekonomi kita dan terhadap kestabilan politik di bawah kerajaan Madani semakin teguh. Kita lihat banyak negara lain bergelut dengan masalah ekonomi tapi Malaysia kita terus bergerak ke hadapan. Ini menunjukkan strategi ekonomi kita terutamanya melalui NIMP 2030 betul-betul menjadi. Apa maksud 285.2 bilion ringgit ini untuk anda? pertama ya, lebih 150,000 peluang pekerjaan baru untuk anak-anak kita kedua peralihan kepada pekerjaan dan industri yang berteknologi tinggi dan bergaji yang lebih baik ada yang tanya dari berbilion-bilion pelaburan diluluskan ini berapa peratus saja yang direalisasikan setakat September 2025 85% pelaburan diluluskan telah pun direalisasikan. Ya, tinggi tak? Mengapa bukan 100%? Ah, ha, bukan kilang ni bukan macam bina reban ayam. Lepas dapat kelulusan, kena beli tanah, bina kilang, beli jentera, pasang jentera, bukannya boleh siap sekelip mata. Biasanya akan ambil masa sehingga 24 bulan sebelum kilang dapat beroperasi. Jadi, mari kita teruskan momentum ini. Kekalkan fokus, terus bekerja keras dan kita buktikan Malaysia mampu menjadi kuasa ekonomi global yang disegani. Bila kerajaan umumkan pelaburan yang diluluskan adalah tertinggi dalam sejarah kita 329.5 bilion ringgit pada tahun 2023 ramai yang pertikaikan pengumuman ini. Buat apa pelabur nak datang ramai-ramai ke Malaysia ni? Saya tolong jawab. Kerana Malaysia mempunyai ekosistem yang paling kondusif untuk para pelabur. Dan ini bukan saya yang pandai-pandai reka. Ini adalah hasil tinjauan Global Opportunity Index 2024 dari Badan Antarabangsa Milken Institute. Di kalangan negara-negara membangun, Malaysia adalah nombor satu dan nombor satu di dunia bukan sekadar di ASEAN atau di Asia. Kita berada di tangga ke-27 lebih tinggi dari negara-negara maju di Eropah seperti Portugal, Itali dan juga Republik Cek. Kalau nak tengok kedudukan di Asia, pencabar terdekat kita ialah Thailand diikuti oleh China. Ya, ekosistem kita lebih kondusif untuk pelaburan berbanding China. Tapi, walaupun kita sekarang nombor satu, kita tak akan leka. Kita akan terus lipat gandakan usaha menarik pelaburan demi kesejahteraan rakyat Malaysia. Malaysia atau Singapura, dua-duanya sama-sama keren tapi Malaysia banyak sekali keunggulan yang orang nggak sangka-sangka. Biaya hidup di Malaysia jauh lebih rendah dari sewa apartemen, makan di luar sampai transportasi juga. Tapi kualitas hidup tetap oke. Okay. Properti di Malaysia luas dan juga harganya terjangkau. Jadi kita bisa punya landed property di Malaysia. setara dengan harga apartemen kecil di Singapura. Gaya hidup di Malaysia lebih santai enggak sepadat di Singapura. Jadi cocok banget sama kalian yang lagi cari work life balance. Buat tinggal, liburan, dan juga investasi, Malaysia bisa menjadi pilihan yang masuk akal. Antara sebab utama gergasi teknologi memilih, Malaysia ialah infrastruktur digital yang berkembang cepat. Termasuk pusat data berkapasiti besar, rangkaian internet yang semakin kukuh serta persekitaran teknologi yang stabil. Pelabur luar suka pada negara yang ada kepastian. Malaysia berjaya tawarkan gabungan kestabilan politik, tenaga kerja berkemahiran tinggi dan kos operasi yang jauh lebih kompetitif berbanding banyak negara di rantau ini. Selain itu, Malaysia menawarkan ekosistem teknologi yang cepat menyesuaikan diri dengan polisi kerajaan yang menyokong inovasi kecerdasan buatan Automasi dan pembangunan data berskala besar. Gergasi teknologi global mahu tempat yang boleh berkembang bersama mereka. Dan Malaysia, tanpa disangka-sangka, menyediakan platform itu dengan sangat baik. Malah, ramai pelabur luar akui mereka terpikat dengan kepelbagaian budaya, bahasa dan kemahiran rakyat Malaysia yang memudahkan operasi global. Ia sesuatu yang jarang ada di negara lain. Syarikat antarabangsa perlukan tenaga kerja yang boleh berinteraksi dengan banyak negara. Dan Malaysia mempunyai kelebihan semula jadi ini. Akhirnya, keputusan gergasi teknologi untuk memilih Malaysia bukanlah kebetulan. Ia gabungan reputasi kestabilan, bakat kos dan masa depan digital yang sangat cerah. Kalau anda bangga melihat Malaysia menjadi pilihan dunia atau ada pandangan sendiri tentang perkembangan teknologi negara kita, kongsikan dalam komen. Dan jangan lupa subscribe untuk lebih banyak pendedahan menarik tentang masa depan Malaysia. Oh. rasa sayang Oh rasa sayang Cerita kita Takkan pernah hilang